Faman ya'mal misqala zarratin. Jadi, sesiapa sahaja yang mungkin telah melakukan yang sama beratnya, yang setara beratnya perkara, misqal dalam bahasa Arab bermaksud setara dengan berat sesuatu. Seperti ini misqal dari itu. Bermaksud berat ini sama dengan berat itu. Apabila anda membandingkan dua perkara, itu adalah misqal. Misqal adalah unit ukuran atau timbangan seperti yang anda boleh katakan sekarang gram atau miligram atau kilogram kan. Itu semua sebenarnya adalah misqal dalam bahasa Arab lama. Satu kaedah untuk menimbang berat sebagai standard untuk timbang berat sesuatu perkara. Okey, oleh itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bahawa barang siapa yang mungkin telah melakukan nilai satu zarah, saya belum menterjemahkan zarah di sini. Dalam kebaikan akan melihatnya. Okey, sekiranya anda telah melakukannya dan ya'mal sebenarnya bermaksud dilakukan secara sedar. Amal termasuk niyah di dalamnya. Fi'il tidak. Sesiapa pun yang secara sedar melakukan perbuatan baik dan bermaksud untuk melakukan sesuatu yang baik, walaupun itu adalah nilai atau berat dari apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut sebagai zarrah. Sekarang apakah itu maksud zarrah? Zar adalah seolah-olah anda duduk tepi tingkap pada hari yang cerah, sinar mentari masuk dalam tingkap dan anda melihat serat-serat debu kecil yang berterbangan di sekitar itu. Setiap satu dari itu dipanggil az-zar. Dan berapakah beratnya itu kan? Allah di sini mengatakan yang setara dengan berat itu. Dalam perbuatan baik, seseorang manusia akan dapat melihatnya. Itu benda yang hampir memang mustahil untuk dilihat langsung, betul? Lupakanlah berat, lupakan nilai kan? Dengan kata lain, manusia akan terkejut pada hari itu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menghitung juga amalan perbuatan baik yang tidak pernah dapat difikirkan oleh mereka langsung. Ia bahkan tidak akan disedari mereka bahawa itu adalah satu amalan perbuatan baik dan Allah Subhanahu Wa Taala akan menghitungnya juga dan mereka akan melihatnya. Ini adalah kali kedua dalam surah anda bercakap mengenai kejutan manusia. Kejutan pertama manusia ketika bumi bergegar dengan kuat dan manusia berkata, apa hal ni? Apa yang sedang berlaku dengan bumi? Malaha. Kali kedua pula manusia terkejut adalah ketika dia dapat melihat seperti debu yang berterbangan. By the way, dari mana datangnya debu? Bumi kan? Ia naik dari bumi. Jadi anda di sini dapat melihat pada awal surah, bumi melepaskan bebannya yang berat. Dan sekarang pada akhirnya, bukan hanya beban berat sebagai satu kaedah akibat. Pada akhirnya, setiap titik debu itu adalah sebagai satu akibat juga. Dan sebab itulah dua kali perkataan thikil digunakan. Askal adalah untuk beban bumi yang berat. Kan pada mulanya ia berbunyi wa akhrajatil ardu asqalaha. Dan sekarang perkataan dasar yang sama lagi, faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu. Okey, itu rahmah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kita memikirkan hari penghakiman, yaumul kiamah, kita akan memikirkan perbuatan buruk kita terlebih dahulu. Dan di dalam surah ini kesemua gambaran sangat menakutkan. Tetapi pada saat ia sampai ke akhir, dia Subhanahu Wa Taala berkata, sebelum aku memberitahu kamu tentang perbuatan buruk kamu, biarkan aku memberitahu kamu terlebih dahulu, tidak ada perbuatan baik kamu yang akan disisihkan. Tidak ada amalan perbuatan baik yang tidak akan direkodkan. Ia akan dikira dan akan ditimbang, walaupun ia sangat kecil, sehingga ia mustahil untuk diukur atau ditimbang di dunia ini. Di sinilah terletaknya persoalan. Bagaimana sesuatu yang mustahil untuk diukur atau ditimbang di dunia ini, tetapi sangat berharga pada yaumul kiamah, atau ada apa-apa nilai pun pada hari penghakiman nanti. Okey, kamu tengok ni, perkara ini. Ketika Nabi SAW berkata, innamal a'malu bin niyad. Tindakan bergantung sepenuhnya pada niat mereka. Dan bukan itu cara dunia kita ni berfungsi sekarang. Sebaliknya itu cara Islam sahaja berfungsi. Bukan itu cara dunia nyata atau kehidupan duniawi ini berfungsi. Sekiranya seseorang melakukan pekerjaan yang hebat atau melakukan semua yang mereka perlu untuk market produk tersebut, untuk menjual produk tersebut, tapi mereka tidak membuat penjualan pun. Mereka tidak dapat membuat satu penjualan pun. Adakah mereka akan dapat simpan pekerjaan mereka atau mereka akan kehilangan pekerjaan? Mereka akan kehilangan pekerjaan. Sebab kamu ni tak dapatkan hasilnya, tak ada result. Dan mereka pergi ke bos mereka dan berkata, bos, innamal a'malu bin niyat. Kamu tahu tak? Tindakan bergantung pada niat. Maksud saya ni bermaksud dan berniat untuk membuat penjualan. Dan setiap orang harus mendapat ganjaran sesuai dengan niat mereka. Tujuan saya adalah untuk membuat lebih banyak penjualan daripada yang pernah saya buat dalam sejarah. Ya betul, saya tak dapat membuat satu penjualan pun, tapi kerana saya harus diberi penghargaan berdasarkan niat saya,
Saya nak bonus sekarang. Kan? Bukan itu cara dunia berfungsi, betul tak? Dunia berfungsi berdasarkan hasil, berdasarkan result. Apa kesan impak yang anda telah berikan, berapa banyak penjualan yang anda buat, berapa banyak penonton yang anda ada, berapa ramai orang yang mengikuti program ini, berapa banyak wang yang anda dapat collect, berapa orang yang anda beri makan. Seperti organisasi amal, kejayaannya adalah berdasarkan beberapa graf bar. Apa yang anda dapat ukur, apa yang anda dapat lihat. Tapi seorang yang tinggal di dalam flat di suatu tempat dan dia menolong jiran mereka atau apa saja, itu tak ada dalam carta mana-mana pun, kan? Anda faham? Okey, cara yang sama. Jika ada fundraiser dan mereka berkata, siapa yang akan memberikan RM50,000? Dan tidak ada yang mengangkat tangan mereka kerana janggal sikit. Tetapi ada satu lelaki menulis cek untuk RM50,000. Dan semua orang seperti, Allahu Akbar, takbir, kuat. Dan pada akhirnya di mana fundraiser sudah nak dekat habis, orang dah separuh mati tunggu, mereka mula jatuh dari kerusi mereka dan lelaki itu tak nak berhenti lagi. Dan berkata, baiklah, siapa yang boleh bagi RM5? Dan apabila seseorang mempunyai RM5, takbir bunyi slow sikit. Allahu Akbar. Takbir. Kan, slow sikit. Tapi adakah anda tahu bahawa ada seseorang di khalayak yang hanya mempunyai RM5.50 je? Dan mereka memberikan RM5. Anda tidak tahu itu. Di dunia ini, ia hanya menambahkan baki sebanyak RM5. Tapi di dunia seterusnya, akhirat, RM5 itu mungkin bernilai lebih tinggi daripada yang dapat dibayangkan oleh sesiapa di dunia ini. Timbangan pada hari itu, hari pengadilan, berbeza. Kerana ia berdasarkan tahap pengorbanan yang anda buat. Tahap kesukaran yang anda lalui. Tahap kesukaran yang harus saya lalui. Jadi pada hari itu, mungkin RM50,000 itu tidak bernilai. Atau bernilai kurang dari RM5 di seberang sana. Atau suku di hujung timbangan. Mungkin begitu kesnya nanti. Jadi ini adalah mithqal dzarratin. Apa yang anda fikirkan tidak ada nilai apa-apa pun. Dan tidak ada orang lain pun yang menganggapnya penting atau perkara besar pun sumbangan anda. Siapa yang tahu kan? Siapa yang peduli pun? Hari ini misalnya kita memikirkan tentang para ulama yang telah menyampaikan din ini, agama ini kepada kita. Dan para ulama yang telah menyampaikan din ini kepada kita, banyak dari mereka, kita tidak tahu pun banyak tentang ibu mereka. Kami tidak tahu banyak tentang bapa mereka. Kami tidak tahu banyak tentang pengaruh yang ibu bapa mereka telah berikan. Dan cinta yang ditunjukkan oleh ibu mereka kepada mereka. Yang siapa mungkin tidak akan kita ketahui. Mungkin menjadi satu kaedah mereka telah menjadi ulama agama. Tapi tak ada siapa pun yang memberi penghargaan kepada ibu mereka. Tidak ada siapa yang tahu apa-apa perincian pun mengenai ibu, kecuali jika ulama itu bercakap tentang ibunya atau menulis sesuatu tentangnya. Kita semua tak tahu. Tapi seseorang ibu yang tidak diketahui oleh dunia dan anaknya atau anak perempuannya yang telah menjadi para ulama ini, semua orang tahu, wanita itu, ibu itu sedang dapat saham yang sangat begitu banyak dari ummah kerana apa yang dia telah lakukan. Anda faham? Ada orang yang beroperasi di depan tabir. Dan ada juga orang yang beroperasi di belakang tabir. Ada orang yang menonjol di hadapan. Dan ada orang yang tidak kelihatan. Dan pada yaumul kiamah, anda akan melihat. Inilah sebabnya Allah SWT menyebutkannya sebagai lahwun wa la'ib. Ini seperti game dan aksi teater. Dan juga idea laib ada yang mengatakan seperti permainan. Macam seseorang kelihatan seperti raja, seseorang kelihatan seperti pengemis. Tetapi pada yaumul kiamah, pengemis itu kelihatan seperti raja dan raja kelihatan seperti pengemis. Perkara akan jadi terbalik. Okey, oleh itu sesiapa pun yang mungkin telah melakukan walaupun nilai sebutir habuk yang berterbangan di udara, sesuatu yang tidak ada ukuran timbangan berat langsung di dunia ini, walaupun nilai seberat itu, mereka akan nampaknya. Dan implikasi lain dari itu tentu saja walaupun dalam pengertian spiritual, rohani, ia sangat-sangat kecil nilainya. Contoh, macam kita solat. Tapi fikiran kita melayang-layang berada di tempat lain. Kita melakukan kesilapan dalam solat kita. Wuduk kita tak betul atau apa-apa saja. Seperti 99% dari solat itu teruk. Tapi 1% kebaikan yang ada di dalamnya, Allah SWT akan menghitungkannya juga. Dia SWT akan memberikannya kepada kita. Inilah sebabnya mengapa di akhir solat kita mengatakan Rabbana taqabbal minna. Ya Rabb, terimalah dari kami. Okey, aku tahu ia rosak. Aku tahu ia cacat celah, terdapat banyak masalah di dalamnya. Tetapi apa saja repair job yang kami mampu berikan kepada engkau, ambillah saja dari kami. Kau akan menerimanya dari kami. Dan itulah doa Ibrahim AS yang telah disampaikan kepada kita. Dan doa ini untuk kita, ia jauh lebih sah. Betul tak? Kan? Sebab beliau membina Kaabah dan menjadikan itu doanya.
Kita pula melakukan apa yang kita lakukan dan kemudian membuat doa itu. Ya Allah, terimalah dari kami. Faham tak? Okey, jadi inilah faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah.